kita pengurus Flappy ni, Encik Dyzull. Itu Aina, fotografer, dan itu Jabar. What is your name? Ishantika. Wow. Vanita. Hi. Taffy. Nama apa? Nama Nong Cepat Kezuleika Pintar. Kuat sikit. Nong Cepat Kezuleika. Alright. So akak boleh praktiskan untuk anak akak. Kita akan ada soalan-soalan nak tanya. So praktiskan. Kita buat interaction video. Nak kenalkan diri sikit. Sebab apa? Kalau you nak register sebagai talent, you kena ada ability untuk cakap. So nanti kalau casting director tanya ke, klien tanya kan, so dia boleh jawab sendiri. Yang ini bahasa Melayu. Okay. Ni untuk kanak-kanak, ni untuk dewasa, ni English. Kalau nak buat dalam English, ha? Chubby, ya? XS. Small. Okay. Berperasaan? Perasaan sangat happy. Ready? Ready. Okay? Yep. Good. Tu, dah study dah tu? Okay. Nak duduk dulu pun boleh? Boleh. Nama dia Muhammad Rafiq Arshad, umur 10 tahun. Sebelum ni dia pernah juga jadi modeling untuk cap kanak-kanak dan juga video content creator. Okay. Itu sahaja. Dan ini pertama kali lah untuk sertai agensi. Okay. Alright. Thank okay. you so much. You pergi practice dulu, you punya introduction video. Okay. Alright. Nama apa? Ain. Ain umur? 33. Kerja apa? Sales advisor. Sales advisor. Jual apa? Kereta Proton. Wah, siapa nak beli kereta Proton? Ini Ain. You orang Sarawak, Sabah ke? Sarawak. Melayu ke apa? Ain lah Melayu. Sarawak kat mana? Kucing, ay sama lah kami pun. Kita di sini. Matang. Ay sama. Kami semariang. Ada video interaction. Video interaction, yeah. So hopefully okay. No. So kita orang tengah practice ni untuk video interaction sekejap lagi. So hopefully everything okay lah. Alright. Gigi ada tak? You can tell that, okay? We take photo first, eh? Okay. How old are you? 5. Oh, you're so small. You want to be an actress? Okay. Let me take a photo of you. So first we'll do you just in front straight.
after this, you have to do on the side and on the back and on the side, okay? Dari mana? I'm from Sumpadua, Sumpadua. Alright. Pengalaman ni, saya pernah buat pesta kesan. Yang ni, kenapa suka aktiviti ni? Kan cakap tadi? Saya minat. Saya minat seni. Saya minat seni. Selagi dia tak habis soalan, bila lepas dia habis soalan, baru you jawab. You jangan potong ayat dia. Tunggu, sebab apa kita nak edit tu, nak dengar suara you je. Basically, I don't have that any experience in this industry for the majority or acting, but I have passion. That's why I'm here right now. Pandilah Melayu ke Chinese? Melayu. Yeah. Kalau bahasa Melayu ni macam ni, suara, dengar cakap Melayu sikit. Nama saya Ida. Aida Al-Sabani. I rasa bahasa Malaysia lah. Boleh? Okay. Hello, nama saya Sparkle. Hello, nama saya Sparkle.
Jangan cakap lagi bantu pelan-pelan sebab aku tak dapat. Hello, nama saya Aina Jabar. Apa guna? Nick cepat ke? Okey, sebab boleh sebenar? Hello, nama saya Aina Jabar. Macam tu, ya? Kita dah buat video, satu, dua, tiga, tiga tu kan? Tiga selesai. Aina, boleh tak? Sebab apa? Kamera nak need to rest, kata. So, apa tak kita buat group photo sekejap? Can we do one full body, just standing straight? Ready? Alright, siapa pakai Android? Ada ni tak? Ada, okay, you Android, iPhone, iPhone, you pakai iPhone. So, okay, dah scan juga aku dulu. Okay, apa tak? Boleh buat benda tu dalam Word document. Lepas tu, you convert dalam PDF. PDF, you boleh masuk kat dalam Flappy Talent tu, senang video korang tap. Benda tu. Ya, so kita galakkan orang pakai digital lah sekarang ni. Sebab customer kita pun dah canggih-canggih. Malicious Formula Search. Benar-benar apa-apa tak? Tidak, macam dia 5 years old. Sebab tengok dia modeling project semua no problem. Yeah. Tapi cakap. Sebab apa? Kalau you limited tu cakap susah, tak dengar apa semua. So project kurang lah. You social media aktif? Ya, yeah, aktif. Tentang? Baik, boleh kan? Gambar lah. Gambar, yang buat. Okay. Okay, kita tak ada kontrak. Kita job to job basis. Kita bukan talent agency yang, kita bukan manage you. Kita bukan artist management macam jadi video ke, apa ke, semua. So, kita job to job basis. So, sebab tu kita allow you untuk register juga dekat tempat-tempat lain. Okay. Kita punya order, ada balik. Okay. So, just update je kalau you masuk competition apa-apa ke semua unit advice, just message je. Okay. So, now the I'm very satisfied with the service and the care for Yashantika photography from Flappy and FC. Thumbs up. Pengalaman hari ni, okay, so jalan berjalan lancar. Semua kru Flappy sangat ceria, sangat bekerjasama. Okay. Sangat menarik hari ni. Ramai yang jumpa. So I harap ada peluang dengan Flappy dapat bekerja sama dengan Flappy. Ni first time lah I pergi portfolio macam ni. So I hope
I boleh bekerjasama dengan mana-mana director ataupun talent agency dekat luar sana untuk menceburi lagi lebih dengan dalam dunia seni. Okay, nak salamkan lah. Alright, thank you.